Assalamualaikum ha, bertemu kita kembali dalam ha, episod yang ketiga ha, sebelum ni yang terlebih dahulu episod yang kedua anda telah mengikuti perkembangan saya sama Mbak aci dan dan sedikit pada kisah-kisah kerja saya yang saya lakukan pada kerja harian jadi macam biasa saya buat kerja ni di Kemerut hari demi hari berjalan macam biasa tapi saya ni boleh dikatakan dah tidak mampu stabil lah sebab apa? sebab minda saya kira saya dah kosir dah dah jadi makin hari makin ternampak saya punya fizikal saya agak kurus tengkung malah masih ada tangkapan kes tapi dah berkurangan dan ada ada juga lah yang ketua saya yang nampak ada perubahan pada diri saya lah jadi makin lama makin hari makin makin ketara lalas ha, saya punya OC bagian OC bagian Road saya dipanggil saya ditanya dan saya mengaku yang saya ini dah terlibat lah, jadi penagih apa semua ni dia pun ambil jalan mudah Dia kata okay, Dia ambil satu borang Desain borang kosong Borang cuti Dia kata Awak oh, ambillah berapa hari Awak nak cuti Balik kampung Berobat Datang balik Saya pun buat borang cuti balik kampung Balik kampung Memang Ibu saya pun dah nampak lah Ada, ada sedikit perbezaan Berdiri saya jangan saya tak apa malu malah orang seorang naruh seorang ibu dia tahu apa apa yang anak dia sedang salah hadapi ada benda yang tak kena dalam anak dia naruh seorang ibu saya masa tu saya cuti dua orang saya ingat dalam dua minggu atau tiga minggu lah lepas tu saya balik semula ke, ke Kuala Lumpur untuk sambung kerja tapi masa di, di kampung pun saya tak dapatlah nak nak berhenti walaupun saya bawa obat obat tradisional, obat obat apa ni tegar apa ni boleh tahan ketagihan semuanya tak ada lah sampai saya balik balik semula kerja macam biasa saya kerja macam biasa dan saya punya punya tahap saya makin apa makin, makin ketara nampak hari demi hari, hari makin ketara jadi saya pun tak dapat nak kawal lah saya pun tak dapat nak kawal sehari kerja sehari tak sehari kerja dua hari tak Dua hari kerja, tiga hari tak kerja. Jadi benda ni berlarutan macam ni. Satu hari tu, saya punya OC panggil saya. Dia kata, bagi kata dua lah. Dia kata, kalau macam ni tak boleh terus jalan Awak kena ambil keputusan sama ada awak nak berhenti atau tak boleh Saya kata, saya tak boleh nak buat keputusan lah. Saya kata, Pulang lah. Saya apa keputusan tuan nak buat, tuan buat lah. Saya dah tak mampu nak buat keputusan lah. Nak berhenti pun tak boleh. Jadi dia pun dia pun tak, dah tak, tak ada pilihan dia pun ajukan kes saya ni kepada ketua polis Kuala Lumpur masa tu saya ingat lagi masa tu ketua polis Kuala Lumpur Datuk Mansur bin Muhammad Noh apa? CPO Kuala Lumpur ketika itu. jadi dia ambil kes saya masuk percara kot macam kot masyarakat lah macam tentera sama, -sama. saya dijatuhkan hukuman dimuntikan kerja eh, saya, saya pun tak buat rayuan dia bagi saya tempoh untuk buat rayuan habis saya tak buat rayuan saya tak buat rayuan ada saya ingat dalam masa dua apa dua minggu tiga minggu buat rayuan saya tak buat rayuan saya serah kat kuasa saya saya keluar pada kok kok room tu pergi ke tempat saya selalu selalu lep lepak-lepak dengan kawan, kawan saya tu dekat pelorong je tadi saya ada satu kawan sing di situ yang, yang sewa bilik dia apa lorong dia type 3 tu jadi saya pergi bilik dia saya duduk dengan dia sebab tu masa tu Fikiran memang buntu lah, buntu fikiran. Kenapa hidup aku macam ni? Apa nak jadi dengan aku ni? Elok kerja dah jadi macam ni? Sebab semuanya kerana dada. Tapi nak buat macam mana? Duduk Kuala Lumpur seorang di Matangkara. Orang tu saya, Matangkara. Duduk dengan, dengan kawan saya ni lah. Masalah bekalan dada tak ada masalah bagi saya sebab saya ramai kenalan ya? pengedar-pengedar di sekitar lorong jenis ini. Banyak pengedar, jadi tak ada masalah bekalan. Cuma saya saya ralat ni saya karya yang berlaku di saya Dia Saya seorang anggota pulih, berdedikasi jadi jadi penagih macam ni. Tapi saya teruskan juga lah aktiviti harian saya. Ha, lama kelamaan, lama kelamaan. Duit pun saya apa-apa ada. Tapi saya ada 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 kontak kawan-kawan saya ditawarkan jadi bouncer kat kelab malam. Bouncer kelam malam di Jalan Cokedok juga. Ada satu kelab malam nama dia El Chicano. Tak ingat lagi ya. Hari Cikano kat malam dia ya, letak di jalan cokek lah betul, -betul jalan cokek hujung jalan cokek tu jalan aja laut Ah, ha, hujung jalan aja laut tu ha, kampung Maxwell ada saya jumpa Amda Kilau Amda Kilau duduk di, duduk di sini masa tu lah masa awal awal yang apa tahun tujuh an ni jadi hari demi hari makin lama berlalu saya dah tidak mampu lah nak tumpu pada harian saya jadi untuk kerja pun kerja okey kerja kelam malam kan jadi kerja bouncer tu tidaklah masalah sangat sebab saya dah ada banyak kenalan di situ dan saya tahu orang oh, buat cara kejun macam mana jadi, belah, apa, belah siangnya belah siangnya, saya adalah buat cara apa ni, jadi pengadil kecil-kecilan kitar lah, untuk nak menampung saya punya apa Nagian saya ni Di sekitar Lorong Adi itu. tu Jadi dalam pada Masa Saya tengah Tengah Menjalankan aktiviti saya tu Saya tak kenal Satu orang tergelap ni Budak-budak ni Nama dia Anan. Anan Budak Budak Siam Ada Mungkin ada orang maklumat Ada orang bagi maklumat Tentang saya punya aktiviti Ditahan saya Dan pada saya Saya tak, tak, sempat nak buang Ada sedikit jumlah dadah Heroin Jadi dia terus Orang baru Muda lagi Dia terus bawa pergi balai dan dia terus bawa pergi balai jalan mandar dia, sebab dia bertugas jalan mandar masa tu dia buat report bila dah report dah buat memang saya tak ada tak ada chance lah tak ada peluang lah untuk untuk nak buat rayuan sebab dia dah buat report jadi kes ni yang berlaku lah lor, lorong lor, hijau lor, lor, type ni di bawah apa di bawah balai polis dan jadi dia bawa saya balik ke balai polis dan ha, jadi anda bayangkanlah saya bekerja di balai, balai polis dan beberapa beberapa ketika tu saya masuk balik sebagai seorang tahanan nak masuk lokal ni nak masuk lokal sendiri ni tahanan banyaklah yang bersifati dengan saya masa tu kawan-kawan setugas saya di balai tu tapi tak ada siapa boleh buat apa-apa sebab ini undang-undang undang-undang tidak mengalami siapa-siapa mak ayah sendiri pun kena tangkap kalau ikut undang-undang jadi malam tu saya duduk di lokal jalan dalam wangi ya Lokap tu masa saya mula-mula bekerja saya pernah jaga lokap tu jaga OKT sekarang ni saya masuk sebagai seorang OKT itu dah apa datang apa hidup saya saya punya pusingan hidup saya sebab apa? sebab saya sendiri yang tempuh jalan tu bukannya kerana orang lain ke apa tak kerana diri saya sendiri kesilapan diri saya sendiri saya terpaksa terima saya terpaksa kena aku. jadi besok harinya saya dibawa ke mahkamah dan dibuat tuduhan Jumlah hari ni sikit je tak banyak jadi bawa pergi ke mahkamah buat tuduhan tak ada siapa nak ramin saya sebab saya seorang seorang diri di Kuala Lumpur siapa nak jamin saya. Jadi tak ada jamin dia hantar ke Riman, hantar ke Pejabat Budu. Ini yang kata saya masuk kali kedua tu bergari tu. Dan untuk kali kedua saya masuk ni, dah saya dah tak pakai kad kuasa dah. Saya dah pakai kad orang awam dah. Jadi bila saya masuk ke record office dia bodoh tu saya tak malu pada siapa-siapa yang saya ni bukan polis ke apa sebab apa kalau dia orang tahu bukan polis dia orang akan asing kan akan asing kan satu tempat tak campur dengan tanah lain ya? kalau ada berlaku apa-apa pergaduhan apa, apa buli ke apa saya tak beritahu siapa-siapa ya. jadi uh, itulah kali kedua saya masuk saya masuk ke penjara budu dengan tangan saya sendiri bergari pergi ke bagi tempat tahanan ni tahanan riman ni masa tu blok A penjara budu belah petang lepas dia orang habis master buku 4 petang tu nak masuk penjara nak masuk dalam bilik sel tu pintu tu jadi ramai ada lah dalam orang 7-8 orang 10 orang ini tahanan tahanan dengan banduan tak tak campur ke penjara budu pun tahanan duduk bagian lain banduan duduk bagian lain jadi Ramai orang yang datang kat pintu nak tengok siapa dia orang baru, orang baru lah dia nak masuk ni. Ada satu budak yang saya kenal nama Adam. Adam ni dia ni case immigration. Dia ni warga, warga Singapura. Tapi dia lama duduk di lokak Baladan Wangi. Setahun lebih dia duduk. Tak tahulah macam mana dia punya kes ni. Ya. Lah. Kejian Singapura tak nak ambil dia balik ke macam mana selama lama. Lama setahun lebih dia duduk. Jadi dia ni ada kelonggaran lah. Ada kelonggaran boleh keluar dari lokak ikut OCS balai tu buat kerja-kerja kan kerja, siapa longkang cuci longkang buat kerja-kerja dalam balai tu dia memang dia dia, dia, dia lah dia tak lari jadi bila dah lama tu rupanya dia ni akan ke kan penjara bulu apa uh, blok tahanan jadi dia saya nampak dia dia pun nampak saya tapi dia tak mani nak tegur dia pandang saya dia pandang dia dah pintu dah buka dah dah masuk dalam saya yang tegur dia dulu dia kata ada ingat saya ada tengok oh Encik Rahman Kenapa Encik Rahman ada kat sini? Saya pun cerita lah dia kurang ini, ini, ini kan. Ha, jadi dia ni orang lama kat situ. Orang lama yang buat kerja apa ni. Mana kerja dengan wadah, orang keluar masuk apa semua ni. Jadi dia ambil saya masuk bilik dia. Dia ambil saya buat masuk bilik dia. Jadi agak ada sedikit kebebasan lah. Ha, ni, saya masuk bilik dia duduk di bilik dia lebih kurang sebulan masa tu rokok ni masih lagi, lagi dibenarkan yang boleh beli siapa ada duit yang tahanan ni boleh beli rokok satu katun dua katun paling banyak pun saya ingat uh, tiga katun boleh beli tu rokok tiga katun rokok tiga lima lah masa tu jual rokok tiga lima jadi saya ada beli rokok, dua katun tiga katun saya beli jadi rokok ni sebenarnya du, macam duit lah kat dalam ni boleh beli makanan, capati atau boleh beli benda-benda lain lah. Ha, dia kira ada nilai duit dia lah hukum ni. Jadi, saya pun kali pertama tu berhenti tu duduk, duduk di nyabu budu tu lokap tahanan tu sebulan tu ada apa withdrawal symptom orang kata withdrawal symptom heroin tu cukup cukup seksa saya tak boleh tidur malam muntah makan muntah makan muntah macam orang orang apa orang gila apa sasur tengah malam gigau menyerik giga, giga, apa semua memang dia punya heroin ni ditangkap minda minda kita dia tangkap minda itu sebab banyak orang jadi jadi tak betul tu mental mental problem tapi walaupun uh, saya alhamdulillah lah saya dapat selepas video sini tu agak kurang sikit barulah ada selera, selera nak makan dua suap tiga suap tak makan ni dia ada satu apa kami semua dalam satu apa satu macam tempat terbuka ada pagar keliling lah. pagar tak boleh keluar pada mana-mana sebab makan tempat mandi tu ha, ada pagar selepas, selepas pagar tu, hospital. Hospital untuk tahanan lah, tahanan dengan manduan ni. Jadi, saya bilik, bila akhirnya ada di ujung. Di ujung apa, saya punya tempat saya selalu duduk makan ni ada jugalah yang cuba-cuba nak getak-getak saya macam-macam macam tu dia ada yang kenal saya kan tapi nasib baik lah saya orang yang saya jumpa kat dalam tu pun tidaklah orang yang pernah saya pukul dekat luar atau saya nyaya dia ke apa jadi tidaklah dia orang balas dendam pada saya jadi saya perhatikan dalam seminggu lebih botak cik ni dia selalu pergi ke office dia pergi ke office dalam uh, bandar akhir ni dalam dalam penjara pun dia orang bergari sebenarnya bergari dengan wadah bergari dengan wadah sebelah tangan. Jadi blok-blok A ni tempat tahanan ni berhampiran dengan Rekord office. Lepas tu berhampiran dengan Banduan Akhir Jadi bila dia ni lalu, ada lah kutu-kutu dia Cina-cina ni yang selalu pergi kat pagar tu Berbual -ber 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 ni sampai lalu tu, kadang-kadang berhenti Wadah, wadah pun yang escort dia pun Kalau ada wadah Cina berhenti, dia orang pun berhenti Bagi dia barat. berbuah je lah berbual -ber -ber. Dia campak lah atas satu kata dua kata rokok kalau dia campak lah rokok dia cakap perhati dia ni satu hari tu bila dia balik pada record office tu saya ada kat pagar dia memang saya memang saya tunggu dia sampai kat, dekat, dekat pagar tu siapa panggil apa siapa yang cakap suara kuat sikit lah Wong Sui Chin dia berhenti dia pandang saya dia saya pasal pandang dia pandang kali kedua pandang kali kedua dia datang dekat pagar dia kata saya intik nama lah Ya saya Ayo Dia kata apa, apa Encik buat apa sini dalam Saya kena tangkap lah encik, encik, ada buat salah apa Saya, saya isap dadah lah Saya kena tangkap Saya kata Seluruh macam tu Saya cakap Tang -tang, terang Mereka dia suka Wadah tu senyap je lah Betul kan Betul kan ya. Selama berapa lama Dia kena tangkap Saya kata ada masa tu Sebenarnya saya jumpa di dalam tu Dalam Berkurang dalam Dua minggu Tiga minggu lah Tak sampai sebulan lah Tak sampai sebulan Dia pun Dia pun campak rokok, Satu kata kepagar kat saya macam pak ni rokok ambil lah dia kata lepas tu ada Cina-Cina lah dekat situ dia panggil Cina dia, cakap Cina lah saya tak tahu lah apa dia cakap ok lah dia kata ya. jaga diri ya. Ha? nanti jumpa lagi jaga diri ya. Ha? di sini dalam jangan bimbang lah saya punya bodoh-bodoh boleh jaga you jangan bimbang dia jadi lepas dia berada tu saya tanyalah Cina-Cina tu yang apa yang buat dengan Batak Cina tu dia cakap apa dia beritahu saya jaga saya dengan baik dia kata sebab saya jaga dia dengan baik pasal dia apa masa escort dia bicara dengan kawan tinggi tu saya layan dia dengan baik hormat dia dia kata jadi dia minta anak buah dia pun jaga saya dengan baik di sini ya. masa lepas peristiwa tu tak ada siapa dah dari peli, peli saya ke ganggu saya ke apa ke maknanya bila tak makan apa pun, pun dia orang bawa makanan ekstra lah dia orang ni ada duit dia orang boleh beli apa makanan capati makanan yang sedap tempat masak tu adalah cara dia orang bawa masuk cara dia orang tak ada lah. jadi aa, saya pun habiskan itu, uh, saya punya tahanan tu selama sebulan lah turun satu hukum saya dah mengaku awal-awal dah jadi selepas tu satu hari tu sebelah sebelah tu je jalan admin rumah sakit saya pergi satu hari tu saya rasa dekat saya ni lawyer sangat lah eh. saya minta minta dengan wadah yang jaga tempat tahanan ni nak minta pergi hospital dia orang menang, kan, lah ada dua tiga orang yang pergi hospital jadi saya masuk hospital je saya nampak bekas menti besar Selangor Datuk Arun Datuk Arun dia pakai seluar pendek pakai seluar pendek baju putih kolor biru kolor biru ni mana orang lama lah saya duduk sebelah tu selamat pagi Datuk selamat pagi saya tanya dia bila Datuk nak keluar dia jawab hmm, selagi ada madi ni selagi, selagi lah saya tak keluar dia kata dia, itulah jawapan dia yang saya ingat Lepas tu saya tunggu apa Tunggu SCA tu panggil lah Saya minta ubat tekak ni Masa tunggu tu kat pintu tu Ada uh, pegawai warden sampai Pegawai warden sampai Mungkin dah tak tahu lah Atau urusan apa Dia masuk masuk kat pintu tu Saya Dato' Arun duduk sebelah saya Pegawai pegawai ni Pegawai tiga, dia tiga paku ni Dia masuk sampai kat pintu tu Saya tengok dia salut Dia salut Dato' Arun Selamat pagi Dato' Arun Ah uh, Dato' Arun pun jawab Selamat pagi Eh, saya rasa pelik pula. Dato' Aru dia jadi banduan lah sekarang ni tapi masih ada pengaruh lagi. Eh. Pegawai wadah, pegawai wadah pun masih hormat dia lagi. Salut dia, tabik dia lagi. Ha itu yang saya nampak dengan mata saya lah. Saya rasa kalau ikut ke posisi dia, dia memang tidaklah begitu. Terbalik, dia eh, dia terbalik. Eh. Tapi mungkin pengaruh Dato' Aru masa itu kuat di Selangor. Pekan Menteri Besar Selangor ni, dia pengaruh dia kuat. Sampai wadah, pegawai wadah pun tabik kat dia. Ha, itu peristiwa saya masa dalam tahanan lah. Lepas sebulan tu bau, uh, saya dibawa ke mahkamah jatuh hukum. Saya ada jatuh hukum selama tiga bulan Jadi potong uh, tiga bulan, potong sebulan lah. Potong sebulan, tinggal dua bulan. Saya dah duduk sebulan, tahanan. Jadi saya jalani hukuman uh, sebagai banduan sebulan. Masa tu keadaan okay, ni tutup bilik. Mana tutup bilik? Semua satu hari tu keluar untuk pergi mandi saja. Pergi mandi. Lepas, lepas mandi, masuk dalam bilik balik. Sampai dah pagi besok. Pukul 9, pukul 10 pagi. Lepas dah ambil, -habis mandi, makanan pun dia orang sendiri, dia orang tahu belakang apa? Luar pintu. Untuk apa? Untuk kek. Kita orang bawa masuk. Mereka besar, barang kita semua ada satu tong tu. Duduk situ lah, berak mencangkung Cangkung atas tong tu. Pagi esok bergilir-gilir lah, bawa pergi turun wah memang seksa lah memang cukup seksa masa tu jadi masa tu tahun 70-an ni eh, daging babi masih lagi ada jara eh, untuk untuk panduan Cina untuk banduan Cina ada seminggu sekali tu disediakan uh, daging babi untuk dia orang. pinggan untuk daging babi memang asing lah memang asing untuk dia orang tak campur dengan apa dengan pinggan untuk orang Islam orang Melayu kita ni ha, satu pucu juga yang saya ingat masa tu masa nak masa mandi tu masa nak pergi mandi tu kecoh ada pergaduhan antara orang Cina dengan orang Melayu. Ada ada orang terjumpa tulang babi lah tempat kolam mandi. Kolam mandi tu besar. Kolam mandi tu besar. Ada orang terjumpa daging babi apa tulang babi. Maknanya dah jadi satu macam pergaduan lah. Ha, dia datang mahu ada lerai, habis cerita lah. Jadi lepas, lepas, mandi masuk balik. Ha, lepas dah sebulan tu, saya dah sa sampai tempoh saya sebulan, saya keluar pergi semula. Saya dah tak ada tempat nak tuju sebenarnya selain pada nak pergi ke lorong yang dia tarik tu tempat sebab tinggal kawan saya sing tu Jadi eh, saya pergi situ lah Pergi ke situ Walaupun dah sebulan Baru, duduk, baru sebulan eh, tu Duduk dalam eh nak berhenti macam mana duduk di Kuala Lumpur kecuali kalau saya balik kampung orang, -orang lah boleh berhenti Bila ni duduk Kuala Lumpur masa tu jangan cakap pula nak berhenti memang takkan boleh berhenti jadi teruskan jugalah aktiviti saya saya apa ni masih lagi buat balik, on balik, pisah balik jual sedikit, sedikit balik saya selalu, selalu saya duduk duduk lepak dekat ni lah dekat Orhan Mansion lah Orhan Mansion tempat yang mula-mula saya saya sewa dulu 10 orang tu masa kerja polis tu ha, bawah tu banyak gerai-gerai ada kedai ada gerai-gerai makan eh, yang saya kenal lah ada situ saya satu duduk situ lah jadi satu hari tu saya tengah duduk situ orang tua ni dia datang dia belik dia tengok dia tengok tengok muka orang yang tidur lepas tu dia pergi kat sebelah lagi orang yang tidur ni nak kaki-kaki apa nak penagih ni tidur jadi orang tua ni dia perhati perhati tengok makin lama makin dekat saya cakap dengan kawan saya saya kata Aku tengok orang tua ni macam ayah aku lah. Tengok rupa dia macam ayah aku lah. Lepas tu, saya pun, eh, ya ke ni? Saya pun pergi dekat. Saya pergi dekat, saya tengok-tengok, betul-betul ayah saya datang pada kampung untuk nak cari saya. Dia, dia kata nak, nak, nak cari saya, jumpa juga. Masa tu, saya tak kata apa-apa lah. -apa. Saya cuma, saya mampu peluk dia. Belinang air mata dia. Dia kata, engkau masih hidup lagi. Dia bagi saya rahim. Dia kata, orang kata engkau dah jadi macam mayat hidup. Kau masih hidup lagi. Dia pegang saya, bau saya. Saya tak tahu dia cakap apa dah. Cuma saya mampu menangis. Saya tengok muka dia, saya cuma mampu menangis. Saya tak boleh nak kata apa dah. Orang tua pada kampung datang. Hari saya dia tengah-tengah Ibu Kota jumpa kat dia. Rupanya ceritanya Dia ni datang dengan abang saya 3 uh, Tiga hari yang lepas Untuk cari saya lah Sebab apa Dia orang ada telefon ke balas sebelum ni Kata nak, just, nak cakap dengan saya Orang balas kata Ramai dah tak kerja dah ha, Awak datang lah Kuala Lumpur Ambil dia bawa balik ke kampung dah, Dia ni dah macam mayat hidup lah di Kuala Lumpur ni Dah tak ada macam manusia lah Baik-baiklah orang datang dia Cari dia ambil dia Ambil dia di Ambil dia bawa balik kampung lah jadi bila dia dengar macam tu, mak saya dengar macam tu, mak saya ni dah dah sakit, tak makan tak itu anak kandung dia, anak yang diharap nak dia ada macam ni, itu dia yang desak. Aa, abang saya ni, abang saya dengan ayah saya ni pergi cari saya di Kuala Lumpur. Jadi masuk ayah kedua tu abang saya dah dia balik. Dia kata dia ada kerja, dia tak boleh tinggal lama. Jadi dia ajak ayah saya balik, ayah saya nak balik. Dia kata saya tak nak balik lagi Biar awak balik lah Saya duduk seorang sini Saya nak cari dia ni sampai jumpa dia Itulah petang tu jumpa tu Yang duduk beli belik orang tu Bayangkanlah tuan ni anda semua ya Ini cerita ni From hero to zero Jadi zero From hero to zero Jadi kosong Dari atas bawah tu Dia, dia peringkat layer paling bawah saya masa tu air mata saya Betul-betul saya menangis Saya, saya kata, tak tahu apa nak cakap dia tu dia duduk pujuk saya dia kata baliklah dia kata mak rindu dengan awak lupalah perkara lama dia kata awak oh, tak jadi pulih dah ke apa tak apalah balik kampung lah ikut, ikut ayah balik kampung lah saya kata tak boleh ayah saya dah bukan manusia lagi lah kalau saya balik kampung saya akan menyusahkan mak ayah dah tak nak berhenti lah ni insyaAllah kalau umur panjang nanti besok saya akan balik lah sendiri bila sampai waktu yang sesuai saya akan balik jadi malam tu saya baru satu bilik hotel hotel bajet lah hotel murah lah. Jadi tidur Saya tidur dengan dia lah Malam tu kat hotel Jadi pagi besok Saya hantar dia kat jalan keliling Masa dalam keliling Jadi masa nak sampai Nak naik sepeda tu Dia dia masih menangis lagi Dia masih dia pujuk saya Dia kata ikutlah ayah balik anda buat apa dia perempuan dia kata saya dah bukan manusia lagi dah ayah ni saya bukan nak balik saya rindu mak dan balik tapi saya dah tak mampu nak balik sebab apa kalau saya balik ke kampung saya akan menyusahkan keluarga Biar baiklah, baiklah saya tak balik saya balik usul dalam keadaan kalau dah baik saya dah pulih dah boleh mampu balik saya balik lah insyaAllah masa tu tuan-tuan saya dah tak boleh nak bayang apa dah dunia ni saya cuma mampu menangis tu hati saya je lah dalam hati saya Ya Allah kenapalah kau uji aku sebenarnya saya ujikan rupa aku bila aku kekuatan untuk aku menghadapi ujian kau ya Allah lama kelah perjalanan ayahku ke kampung aku, aku saya cuma mampu doa dengan tu je lah ni macam kisah drama kalau ada berfikir macam satu drama apa drama TV pula tapi ini bukan drama TV ya ini kisah benar-benar berlaku ni benar-benar berlaku pada saya 50 tahun yang lalu dan ia masih segala ingatan saya sekarang ini diulang balik, diulang-ulang balik saya dah tutup dah dalam reportan sejarah saya cuma akhir-akhir inilah saya rasa so, saya dah mungkin tak lama lagi hidup ni saya nak kisah saya ini jadi contoh dan tauladan lah pada orang-orang yang seperti saya yang ada kat luar ni yang, yang tonton video saya ini jadi satu pengajaran, satu ketimbang bahawa peluang untuk kali kedua tu masih ada lagi cerita ni panjang lagi memang kalau nak cerita kan, masih jagi panjang saya akan ceritakan semua satu persatu part by part saya akan ceritakan ha, lepas tu bulan Ramadan bulan, bulan Ramadan jadi dekat orang mesin juga saya selalu duduk lepak kat situ kawan saya yang duduk di lorong cerita itu dia, dia balik kampung dekat Seremban jadi tak ada orang kat bilik dia lah Kunci dia ambil jadi saya tak ada tempat nak tidur Saya ikut kawan saya Jadi malam tu besok Besoknya Raya Jadi malam tu Kita orang tiga orang ni lepak dekat uh, Hospital Besar Kuala Lumpur Sebelah tu ada satu bangunan dah, yang dah usang Mana yang kena bakar masa 13 Mei Tapi Rangka-rangka bangunan tu masih lagi ada kat situ lah Ada tempat Kat atas tu ada tempat kosong boleh boleh tidur Tak ada atap lah kalau hujan basah lah Jadi kami Hampar kertas, Tidur kat situ Dah tak ada tempat nak tidur Soalnya saya baru bangun tidur Dalam pukul 8 pagi Saya rasa mata saya ni Ada apa, pacaran matahari Tersedar Tersedar tu saya, dengar Orang tabir raya berkumandang Dekat hospital tu Tempat dia orang semayang Tabir raya berkumandang Lagi, lagi sayur tu saya lah Astaghfirullahaladzim Bucak saya hati lah hidup aku macam ni Seorang tu pulih dah tidur dia kat, atas kotak ni eh bangunan kosong ni sampai uh, tabir raya pun dengar pada sini bau-bau bangun apa nak jadi duk, ya Allah Pimpinlah aku ya Allah Masih lagi ingat Allah masa itu Ingat je lah semayang tak apa pun tak Cuma ingat je lah, ingat Allah, pimpin laku, Ya Allah pimpinlah aku ya Allah Barulah aku jalan yang yang lurus Mampu berdoa kepada Allah Taala hati supaya dia dikuatkan semangat untuk teruskan hidup ni. Dan selepas peristiwa tu, saya hati saya dah lain dah. Saya dah nekat, saya dah nekat untuk nak balik kampung. Saya kata kalau dah macam ni kehidupan saya di Kuala Lumpur ni, biarlah saya mati di kampung tempat saya tempat asal saya. Jadi jadi sampah masyarakat ibu kota ni tak guna juga. Ada sedikit wang saya simpan lah Ada satu warung, warung makan di Ohamension tu. tempat saya makan nasi Uh, bayar bulan masa kerja pulih dia tu, dia tu suami isteri ya. Pada India, mamak lah. Mama, lah. Hmm. Uh, dia orang baik saya lah, dia orang simpati dengan saya, dia orang tahu kisah-kisah saya apa semua. Dia perempuan tu lah, perempuan dia beritahu saya bagi saya duit sikit-sikit, saya tolong kompor untuk awak. Dia kata, besok bila awak nak balik kampung, so awak ambil duit tu. Jangan memang lah, saya tak tipu awak. Dia Jadi saya pun bagi dia sehari kadang RM5, RM10, RM20. Tak tentu lah. Jadi, saya ada lah, sampai 200 pun. Uh, duit saya pada dia saya ambil duit tu kali ni saya nekat saya kata saya mesti balik kampung lah kali ni apa nak jadi pun jadilah di kampung biar ya, dia apa, apa saya nekat balik kampung satu petang tu saya naik bus express saya pun balik kampung sampai di kampung adalah cerita mula sampai tu cerita yang saya di kampung ni saya akan cerita di episod yang keempat episod ni menarik juga ya selepas ini saya dihantar ke Pulau Jejak sama untuk menjalani tahanan selama 2 tahun dan di sini dah saya campur dengan bentong kali saya rasa anda semua masih ingat lagi penyelayah yang ditempat mati bentong kali ya? ha, dia pun tahun ni saya rasa masa ni dah tahun 1985 tak silap saya lah saya, saya masuk pulau masa tu jumpa dia duduk sekali dengan dia jadi untuk episod yang akan datang ni saya akan cerita pula kisah saya di pulau dia sejak dan kisah saya dengan bentong kali jumpa lagi Assalamualaikum